Baik, koleksi stem edisi terhad sempena Aidilfitri boleh anda beli di 13 pejabat pos besar seluruh negara mulai esok 18 Mei. Stem itu menggabungkan elemen seni reka Islamic Arabes dan kaligrafi Kufi. Ketua Eksekutif Kumpulan Pos Malaysia Syed Mat Najib Syed Mat Nor memaklumkan reka bentuk stem itu membawa maksud erti dan nilai perayaan Hari Raya seperti kemenangan menghadapi dugaan di bulan Ramadan dan keadaan yang mencabar serta kesyukuran atas segala kurniaan semasa bulan yang mulia ini. Manakala keikhlasan mencerminkan sifat jujur dalam semua perkara, terutama ketika berdepan tempoh sukar. Koleksi yang dicetak sebanyak 1,000 lembaran dijual pada harga RM25 dengan setiap helaian stem mempunyai nilai muka 60 sen. Sempena Aidilfitri, pelanggan diingatkan supaya mengepos bungkusan pos laju dan mel sebelum 18 Mei dan 20 Mei bagi kad ucapan Hari Raya bagi memastikan serahan dapat dilakukan sebelum Aidilfitri.